Hai, salam sejahtera semua. Jadi hari ini kita akan teruskan dengan bab 5, bab genetik. Hari ini subtopik adalah 5.3 mutasi. Okay, dalam video kali ini, cikgu cuma akan terangkan tentang dua perkara saja. Pertama sekali menjelaskan maksud mutasi dan jenis mutasi. Dan yang kedua, menerangkan faktor yang menyebabkan mutasi gen dan mutasi kromosom dengan contoh. Jadi pertama sekali kita lihat maksud mutasi itu sendiri ya. Jadi mutasi bermaksud perubahan yang berlaku secara spontan dan juga rawak pada gen dan juga kromosom sesuatu organisma. Di mana perubahan ini dia akan menyebabkan perubahan ciri pada anak yang mewarisi bahan genetik terubah suai tersebut. Okay, sebab sebelum ni kan pun kamu sudah pernah belajar bahawa ciri sesuatu organisma itu dikawal oleh gen, kan? Okay, jadi bila berlaku maka ciri itu akan berubahlah. Dan mutasi ini kita boleh bahagikan kepada dua jenis. Yang pertama mutasi kromosom dan yang kedua adalah mutasi gen. Nah, kita lihat apa maksud kedua-duanya. Jadi mutasi kromosom ini bermaksud perubahan dalam bilangan atau struktur kromosom. So biasanya bilanganlah di mana sebelum ini kamu sudah pernah belajar seorang yang normal mempunyai 46 kromosom ataupun 23 pasang lah. Tetapi apabila dia mengalami mutasi kromosom, maksudnya sekarang dia bukan 46 sudah. So mungkin bertambah atau berkurang. Manakala mutasi gen pula dia adalah perubahan kimia yang berlaku pada sesuatu gen. Jadi yang ini perubahan kimia saja, dia punya bilangan tidak akan berubah. Maksudnya dalam mutasi gen, dia punya bilangan kromosom itu masih lagi 46. Still 46, tidak berubah. Yang berubah adalah bahan kimia yang terdapat dalam gen saja. Okay, so ini contohnya untuk mutasi kromosom. Kita ada sindrom Down, sindrom Klinefelter dan sindrom Turner. Ada 3 contoh lah. Manakala mutasi gen ada 4 contoh di sini, buta warna, anemia sel sabit, thalassemia dan juga hemofilia. Okey, sekarang kita lihat setiap satunya. Jadi yang pertama mutasi kromosom. Ada 3 tadi kan? Yang ini adalah kariotip bagi lelaki dan juga perempuan yang normal. So ini kamu sudah pernah belajar. Kita ada 46 kromosom keseluruhannya yang mana kita boleh susun ya dalam keadaan berpasang-pasang. So ini sini pasangan pertama. Jadi ada 22 pasang autosom 44. Kemudian pasangan yang terakhir ini merupakan kromosom seks. Di mana untuk lelaki dia adalah XY lah. Jadi 22 44 tadi kan tambah dengan XY kita ada 46. Manakala perempuan yang normal pula sama juga ada 22 pasang autosom, 22 pasang as. Jadi 22 pasang, satu pasang itu 2 kan? Okey. Jadi 22 pasang darab 2 44 dan untuk kromosom seksnya adalah XX. Okey, XX. Jadi total 46. Itu lelaki normal dan perempuan normal. Jadi kita lihat mutasi kromosom yang pertama, sindrom Down. Nah, keadaan sindrom Down dia berlaku apabila terdapat bilangan kromosom ekstra kromosom pada pasangan ke-21. Kamu boleh nampak di sini, ini kita bandingkan ini yang normal lah. Di sini. So pasangan autosom dia itu yang ke-21 dia ada 1 extra. Ada 3 kan, dia sepatutnya ada 2 saja. Jadi bila ada extra, jumlah kromosom adalah 47. Okay. So jadi ciri-ciri kromosom, ciri-ciri sindrom Down
Yang pertama, kerencatan fizikal dan mental. Okay. Dan biasanya dia punya ciri-ciri fizikal pun kita boleh lihatlah. Ada perbezaan kan, leher lebih pendek, mata sempit dan badan lebih rendah. So kita boleh lihatlah. Okay. Nah, contoh yang kedua, sindrom Klinefelter. So kamu boleh nampak sini beza dia. Jadi sindrom Klinefelter dia berlaku pada lelaki sahaja, di mana terdapat penambahan kromosom X di sini. Kalau yang lelaki normal dia XY kan, tetapi yang mengalami sindrom Klinefelter dia XXY. So dia ada ekstra kromosom X. Maksudnya semua jumlah kromosom adalah 47. Jadi genotip dia kita akan tulis sebagai 44 tambah XXY. Okey, pada lelaki saja yang ini. Nah, ciri-ciri seorang yang menghidap sindrom Klinefelter, pertama sekali testis kecil dan tidak berkembang dengan sempurna. So apabila tidak berkembang dengan sempurna, tidak menghasilkan sperma lah, jadi mandul, dan mempunyai ciri-ciri perempuan seperti mempunyai payudara. Okay, next the one pula adalah sindrom Turner. Jadi sindrom Turner pula yang ini untuk perempuan. Jadi kalau kamu lihat sini, ini adalah perempuan yang normal. Dia ada 22 pasang autosom, kemudian kromosom seks dia adalah XX. Tetapi untuk sindrom Turner, dia kekurangan satu kromosom X. Satu hilang. Kan dia sepatutnya ada 2 kan? Ini satu hilang. Jadi bila satu hilang, maksudnya jumlah kromosom adalah 45. Bukan 46 sudah kan? 45. Jadi genotip dia kita akan tulis sebagai 44 tambah X kosong. Okay, maksudnya missing one kromosom X pada perempuan saja. Jadi ciri-ciri sindrom Turner ini tidak mengalami perkembangan ciri-ciri seks sekunder. Okay, dan juga mandul lah, artinya tidak menghasilkan ovum. Okay, sekarang kita lihat mutasi gen pula. Yang pertama, buta warna. Okay, jadi buta warna ini, seseorang itu dia mempunyai gen yang mutant. Mutant ini maksudnya gen yang telah mengalami mutasi, kita panggil mutant. Jadi gen mutant ini adalah resesif. Masih ingat resesif dominan? Okay, dan resesif dan terletak pada kromosom X. Okay. Jadi buta warna ini, dia bukan bermaksud dia boleh nampak apa-apa warna. Buta warna ini tidak dapat membezakan warna hijau dan merah. Dan buta warna lebih ramai lelaki yang mengidapnya berbanding perempuan. Okay. Kenapa? Kerana lelaki hanya mempunyai satu kromosom X. So, ingat balik tadi itu, cikgu terangkan dia terdapat pada kromosom X kan. Jadi, lelaki dia cuma ada satu kromosom X kan, XY. Jadi, kalau kromosom X yang dia terima daripada ibunya itu ada mempunyai gen mutant yang resesif, dia penghidaplah terus. Okay? Tetapi kalau perempuan, dia ada 2 XX. Jadi, kalau yang satu ini ada gen buta warna, dia ada satu lagi yang normal, dia cuma pembawa saja, dia tidak penghidap. Okay, sebab resesif kan, ini adalah resesif. Jadi ini adalah contoh penglihatan seseorang yang mengalami buta warna. Contohnya ini adalah image yang original lah, kita boleh nampak merah dan hijau. Tetapi ini seseorang yang mengalami buta warna, dia lihat something like this lah, suatu yang begini ya. Okay, yang kedua adalah anemia sel sabit. Okay, jadi yang ini perubahan yang berlaku pada gen yang terlibat dalam penghasilan hemoglobin. Okay, sebab dia melibatkan sel darah merah, di mana bentuk sel darah merah adalah abnormal, tidak normal lah. Dia berbentuk seperti sabit. Jadi keadaan ini dia menjejaskan pengangkutan oksigen. Okay. Dan yang ini disebabkan oleh gen resesif pada autosom. Jadi kalau pada autosom maksudnya kebarangkalian untuk berlaku bagi kedua-dua jantina adalah samalah. Okay, lelaki dan perempuan.
Jadi ini contoh dia, gambaran seseorang yang mengalami anemia sel sabit. Ini adalah sel darah merah yang normal lah. Dia begini kan. Jadi dia cekap untuk membawa oksigen ke seluruh badan. Tetapi yang sickle cell anemia ni, sickle itu sel sabit tu lah. Sabit lah. Okey, jadi bentuk dia begini. Jadi bila bentuk dia seperti sabit, dia tidak efisien. Dia kurang efisien untuk membawa oksigen. Okey, dan seterusnya adalah thalassemia. Yang ini mutasi pada gen yang mengawal penghasilan hemoglobin, sel darah merah juga melibatkan sel darah merah, di mana sel darah merah yang dihasilkan itu lebih kecil dan jangka hayat sel lebih singkat, artinya cepat untuk musnah lah. Okay. So keadaan ini menyebabkan kekurangan darah yang teruk. Jadi biasanya yang mengalami thalassemia ini perlu ke hospital selalulah untuk tambah dia punya darah kan. Jadi ini contohnya lah. Okay. Sel darah merah dia itu lebih kecil daripada biasa dan bentuknya tidak berapa normal lah. Okay, jangka hayat pun pendek. Okay, next one adalah hemofilia. Yang ini mutasi pada gen yang menghasilkan faktor pembekuan darah. Okay. Dan darah sukar membeku lah. Apabila luka, dia sukar untuk membeku. Okay. Kehilangan darah berterusan apabila cedera. Jadi ini menyebabkan kehilangan darah yang teruk lah. Okay. So ini hemofilia. Kalau ini orang yang normal, apabila kita cedera, okay, ini kita punya blood vessel, kapilari darah. Bila cedera, otomatis dia lama-lama dia akan membeku, kan? Okay. Tapi kalau seseorang yang mengalami hemofilia, dia tidak dapat membeku. Okay, tidak ada pembekuan darah yang berlaku di bahagian luar ini untuk stop itu pendarahan. Jadi dia terus akan mengeluarkan darah. Jadi kalau dia cedera lebih teruk, dia boleh membawa kepada maut lah. Okay, menyebabkan kematian sebab tidak pandai berhenti dia punya pendarahan. Jadi sekarang kita lihat apakah faktor yang menyebabkan mutasi. Kenapa dia berlaku? Mutasi boleh berlaku secara spontan semasa proses pembagian sel. Ini yang bahaya, dia spontan saja, bila-bila saja. Okay, dan mutasi juga boleh disebabkan oleh faktor-faktor luaran yang dikenali sebagai mutation. Okay, jadi kalau dia spontan tu dia berlaku spontan lah. Okay, waktu dulu. Tetapi kadang-kala dia boleh disebabkan oleh faktor yang luaran, di mana agen-agen yang menyebabkan mutasi ini kita panggil sebagai mutation. Okay, agen yang menyebabkan mutasi ya. Okay, jadi ini faktor yang menyebabkan mutasi. Ini adalah buku teks, jadi kita boleh cari daripada buku ilmiah, majalah, dan juga laman web lah untuk menambah pengetahuan kamu. Okay, jadi antara faktor dia, pertama sekali secara semula jadilah, dia berlaku secara spontan. Okay. Dan yang seterusnya, kehamilan pada usia yang lewat. Ini terutama sekali yang mutasi kromosom itu. Jadi kalau seorang wanita itu umur dia semakin meningkat, risiko untuk mutasi itu berlaku lebih tinggi lah. Okay. Kemudian karsinogen. Karsinogen ini adalah bahan kimia yang boleh menyebabkan kanser lah. Okay, di mana kebanyakan mutagen itu sendiri adalah merupakan karsinogen. Okay, boleh menyebabkan kanser juga, meningkatkan risiko kanser. Jadi karsinogen ini contohnya bahan kimia seperti pesticide, okay, asid nitrous, dan juga sesetengah pengawet dan juga pewarna tiruan. Kemudian sinar ultra ungu, sinar X, dan juga sinaran radioaktif. Oke, jadi itu saja untuk hari ini. Jumpa lagi next time. Take care everyone. Bye.